Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Saya Anis, USCP PPD Hulu Perak. Kita mulakan program kita hari ini dengan umur kita Al-Fatihah. Alhamdulillah, hari ini kita bersiaran sekali lagi dalam slot perkongsian amalan terbaik bertajuk Gamilat dalam pembelajaran dan pengajaran guru bersama guru hebat kita, Cikgu Yusof, guru cemerlang sejarah dari SMK Sultan Azlan Shah, Lenggong, Perak, bersama rakan beliau, Cikgu Ku dari Sekolah Menengah Sains Teluk Intan, Perak. Sedikit pengenalan tentang Cikgu Ku, beliau berasal dari Kelantan dan baru genap setahun berkhidmat. Saya bagi pihak PPD Hulu Perak mengucapkan jutaan terima kasih kepada kedua-dua penceramah kita pada hari ini. Dan tak terlambat bagi saya untuk mengucapkan jutaan tahniah kepada Cikgu Yusof dan SMK Sultan Azlan Shah atas pencapaian lulus 100% dalam keputusan SPM 2020. Tahniah Cikgu. Terima kasih juga saya ucapkan kepada semua peserta program kita pada hari ini. Sebelum saya menyerahkan slot kepada Cikgu Yusof dan Cikgu Ku, saya ingin membuat sedikit housekeeping. Yang pertama, semua peserta boleh mengisi form kehadiran yang akan saya letakkan sebentar lagi di ruang description di bawah. Semua peserta perlu mengisi alamat email yang aktif kerana e-sijil akan dihantar ke email berkenaan. Kali ini untuk program hari ini, kita akan berikan SPLKPM, PLC dan juga e-sijil. Okey, seterusnya di ruang description juga saya akan sertakan form penilaian program. Saya rasa saya dah seletakkan di situ. Mohon semua peserta untuk mengisikannya ya. Dan juga akan ada beberapa link yang akan saya letakkan di situ di samping di live chat. Okey, suka untuk saya ingatkan, link kehadiran akan ditutup selepas 15 minit sesi berakhir. Kehadiran ini juga akan dimasukkan dalam PLC dalam SPLKPM yang saya beritahu tadilah. Baik, saya kira itu sahaja daripada saya. Saya serahkan slot seterusnya kepada Cikgu Yusof. Dipersilakan. Terima kasih Puan Anis. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera sahabat saya Cikgu Ko. Sekali lagi Puan Anis daripada USTP BPD Hulu Perak. Seterusnya rakan-rakan alamaya saya doakan rakan-rakan guru semua dalam keadaan sihat sejahtera, dipermudahkan urusan, diberikan kekuatan dan diberikan semangat untuk kita meneruskan PDPR kita yang akan bermula pada 3.0 yang akan bermula pada minggu hadapan, insyaAllah. Dan pada hari ini Alhamdulillah saya bertuah, saya ada orang muda, fresh lagi Cikgu Ko dari Semesti Sekolah Menengah Sains Teluk Intan. Dan okey, saya akan bersama-sama, saya akan bagi banyak masa ruang dekat Cikgu Ko untuk kita buat bersama-sama Gamilat, iaitu satu aplikasi game permainan untuk kita buat bersama-sama. Selain daripada kadang-kadang kita ada buat Google Form, kadang-kadang kita ada buat quizzes, kita ada buat Socrative yang saya dah buat minggu lepas. Dan tahniah kepada rakan-rakan guru yang telah mencuba belajar untuk memperbagaikan kaedah PDPR kita dalam tip, dan pengetahuan kita lah. Dan hari ini kita nak tambah lagi satu dengan Gamilat. Hari ini saya bawa pakar Gamilat kita, iaitu Cikgu Ko. Okey, tahniah. Dia adalah penjaga setia. Untuk pengetahuan, dia adalah penjaga setia sekolah sains terbitan. Dia satu-satunya cikgu yang berada di sekolah. Tak ada dah. Sampailah 28 hari bulan 6 ni. Kesian kat Cikgu Ko. Seorang-seorang dekat sekolah kan. Okey, so Alhamdulillah dia akan temankan kita kan. Kita ubahlah kesunyian dia. Saya ubah kesunyian dia untuk kita berbincang bersama-sama. Dan untuk program kita cikgu, kalau cikgu tengok pada cikgu punya skrin tu macam kelabu sikit kan kalau guna phone, cikgu tukarkanlah, cikgu pergi ke bucu sebelah kanan tu ada 3 dot, cikgu tukarkanlah resolution yang paling tinggi sekali. Okay, high quality sama ada 720 ataupun 1080. Okay, tak kira cikgu kata cikgu gambar kelabu dan sebagainya kan, itu satu. Dan kedua cikgu, kalau yang cantiknya sebab apa, kejap lagi cikgu pun masuk-masuk, cikgu Ko kata dia nak terus bagi hands on terus. Kita nak buat terus cikgu.
Dia tak ada cerita-cerita dah, cikgu ku orang muda dia semangat kan. So dia nak buat terus. Okay, so kita belajar sama-sama dan nanti kalau ni pun saya akan tambah sikit-sikit lah ya. Okay, so itu saja yang terakhir daripada saya ucapkan tahniah dan syabas kepada semua rakan-rakan, okay, di atas pencapaian SPM, okay, 2020 ini. Okay, sama ada turun ke naik itu biasa, okay, tetapi bagi saya cikgu-cikgu telah berusaha sebaik mungkin untuk mencapai pencapaian yang kita dapatlah. Okay, itu dari saya dan nanti kita akan saya bersama-sama dengan cikgu Kuo lah, okay, untuk kita meneruskan. Okay, alhamdulillah kita dah ada 380 orang di talian. Alhamdulillah, tahniah. Okay, so get ready rakan-rakan, kalau ada dua device lagi cantik, satu laptop ke, okay, dua device tu lagi cantik lah, supaya tidak lagi, sebab apa, satu tu kita nak tengok kita punya penerangan daripada cikgu Ku, satu lagi kita nak buat hands on. Okay, kalau tak ada pun satu pun dah cukup, dah boleh, tak ada masalah. Okay, kalau tanpa membuang masa, saya serahkan kepada sahabat saya, orang muda, dia bersemangat bersemalam je. Okay, tak sabar dah nak bentangkan. Okay, silakan cikgu Ku. Okey, terima kasih kepada moderator Cikgu Yusof, guru cemerlang sejarah yang sangat hebat, yang sangat saya kagum. Dan terima kasih kepada PPD Hulu Perak kerana memberi kepercayaan, memberi peluang. Okey, saya tak nak cakap panjang dan selamat datang kepada semua warga-warga pendidik daripada seluruh kemiakannya ada semua negeri ada wakil. Okey. Jadi apa itu Gamilab? Pertama kali apa itu Gamilab? Gamilab ni satu bentuk permainan sambil belajar sambil bermain yang secara tak langsung dapat menjentik motivasi, dapat menjentik semangat murid-murid untuk belajar dalam keadaan yang seronok, terutamanya dalam PDPR. Okey. Apa kelebihan Gamilab? Gamilab tidak ada hard limit untuk soalan. Jadi, cikgu nak masukkan berapa ratus soalan pun tidak ada masalah. Dan juga kedua, kelebihan dia tidak ada had bilangan peserta untuk setiap game. Jadi berapa orang yang nak masuk pun tidak ada masalah. Dan yang ketiga adalah secara percuma, tidak ada bayaran untuk Gamilab setakat ini. Setakat hari ini tidak dikenakan sebayang bayaran. Okey. Pertama kali sebelum saya hands on, saya akan bagi dua link kepada cikgu-cikgu untuk cuba merasai, cuba menyelami sendiri apa itu permainan Gamilab. Okay. Yang pertama, cikgu-cikgu perlu jawab tugasan yang diberikan pada setiap checkpoint. Okay. Kalau cikgu gagal menjawab, cikgu perlu jawab sekali lagi. Sampai cikgu jawab dengan betul, barulah cikgu boleh bergerak ke stesen-stesen yang berikutnya. Sampailah ke titik kejayaan. Okay. Jadi tanpa melengahkan masa, cikgu-cikgu boleh mula jawab permainan yang pertama. Okay. Cikgu Yusof pergi link. Okey. Baik. Kalau boleh cikgu Ku boleh link terus. Cikgu Ku buka macam mana nak buka, nak cari dia punya web apa semua sekali kan? Kejap. Puan Anis, okey, untuk rakan-rakan cuba tengok Puan Anis dah masukkan tu link dia. Link yang pertama kita ada dua. Kita ada dua cikgu Ku kan. So kita ambil yang pertama dulu. Okey. Cikgu klik saja pada link yang diberikan. Okey, Gamilab tu klik. Okey, cikgu klik saja dulu. Okey, jom kita main bersama-sama. Terus main. Okey. So inilah paparan dia cikgu. So cikgu Ku akan tunjukkan bagaimanakah, okay, game yang kita nak mainin sekarang. Okay, ini live. Bila contoh sekarang, cikgu Ku adalah guru, kita sebagai apa student lah. Okay, cikgu Ku akan buat macam dulu. So kita jadi student cikgu Ku dulu. So kita buat bersama-sama. Okay, rakan-rakan boleh klik pada link tu ya. Okay, semua akan keluar paparan begini. Dan cikgu-cikgu perlu klik pada checkpoint-checkpoint untuk menjawab soalan yang diberikan. Okey, selepas jawab, cikgu tekan finish, cikgu akan dapat point. Barulah cikgu boleh bergerak ke stesen yang lebih tinggi. Okey, jap kita tengok pada ruangan chat, rakan-rakan boleh masuk ke? Kita tengok rakan-rakan boleh masuk ke? Okey, mohon respon rakan-rakan boleh masuk tak pada link yang diberikan?
Okey, cikgu dah masuk link tu, dia akan bagi minta nama. Cikgu tulis nama cikgu. Okey, cikgu tulis nama cikgu. Okey, cikgu tulis nama cikgu dulu. Lepas tu kita nak terus main. Dan cikgu terus jawab aje. Soalannya ialah soalan general knowledge sahaja. Senang aje. Okey. Okay, hanya cikgu ada 6 soalan je. 6 soalan. Okey. Cikgu Ku akan tunjukkan live macam mana apa cikgu Ku tolong tunjukkan live dia punya apa status rakan-rakan kita yang tengah menjawab tengah live ni. Okey, kejap eh. Markah dia. Okey, boleh jawab sekarang cikgu? Okey. Okey, lepas buah tu cikgu tekan start saja. Alright. Markah akan dipaparkan eh. Ni top 5, ni bottom 5. Okey, terus akan dipaparkan. Alright. Semua boleh jawab. Adakah ada yang tak boleh buka ke? Semua okey eh? Setakat ni saya test okey. Okey. Okay. Okey, ada 6 soalan saja rakan-rakan. Mudah saja dulu, kejap lagi kita sebagai student dulu. Kejap lagi baru cikgu Ku tunjuk bagaimana kita sebagai guru nak buat game ini. Okey, so bagaimana ada 3 game nanti? Okay, cikgu nampak eh. So dia akan bergerak dari satu okay, daripada satu point ke satu point lah eh. Okay. Cikgu Ku boleh tunjukkan live dia punya tu? Markah eh? Haa. Ni cikgu, nampak tak saya share screen? Markah? Dapat. Aha. Dia akan berubah setiap masa? Kalau boleh cikgu Ku ubah dia kepada apa top top 20 ke banyak sikit. Iaitu 5 saja kan? Boleh tak? Okey, yang tu saya kena setting sebelum game. Saya dah setting 5. Oh, okey, okay, tak apa-apa. Okey. Okay, so cikgu dah siap kan 6 soalan? Okay, so nanti cikgu akan tengok kan pada game itu cikgu akan tengok berapa masa yang cikgu ambil untuk siapkan task tersebut. Okay, kalau tak ni kita boleh ulang balik cikgu Ku eh. Contoh kan kita dah jawab, okay silap kan. So kita boleh restart balik, kita mulakan balik pun boleh. Tapi kena mula daripada awal, dia tak boleh setengah-setengah. Boleh, tak ada masalah ya. Okay, so okay, itu gambaran. So, itu baru game permainan yang pertama. Kita ada 3. Sekejap lagi cikgu Ku akan tunjuk sekejap lagi ya. Okey, yang kedua dan saya akan paparkan. Sekejap cikgu Ku. Saya nak tengok dulu. Dah berapa orang? Cikgu dah habis? Dah siap ke main? Okey, cikgu Ku boleh tunjuk result dia? Okey, kejap. Okay, kita nak nampak dulu gambaran keseluruhan kita punya. Okay, kita dah ada 100 tadi cikgu kan? 173 orang. Okay. Okay, dan okay, top 5 nama dia Atwai. Tak tahu nama penuh ya? Atwai. Okay. Top 5, bottom 5. Okay. Okay, yang ni lah. Dan kalau kita nak tengok kita punya student jawab soalan mana yang salah, yang betul kita klik je pada nama dia. Okay. Dia akan tunjukkan. Okay. Skor kita punya student bagi setiap soalan. Okay. Kalau yang satu lagi dia agak mencabar eh. Dia agak mencabar kerana dia ada satu bentuk permainan perlumbaan bicycle eh.
saya tunjukkan. Yang itu link yang kedua ke link yang kedua Link yang kedua. Okey, jap-jap. Link yang kedua sekejap. Apa Puan Anis belum masuk lagi dia punya link dia. Sekejap Okey, boleh. Okey, kita nak tengok saya nak tengok respon kawan-kawan. Okey, mostly dah okey, cikgu Cik Marziah dah siap. Okey. Cikgu Hasniza, ya dah boleh masuk. Okey, terima kasih Sono. Okey, terima kasih Cikgu Husna. Okey, dah boleh jumpa. Okey. So, okey, kita bagi sikit masa lagi dekat kawan-kawan kita sebelum kita nak buat game yang kedua. Okey, kejap lagi. Senang je. Setting dia sangat senang cikgu. Okey, sangat mudah. Okey, apa Cikgu Ko, yang tadi analisis tadi kita boleh cetak tak? Okey, analisis tadi kita tak boleh cetak. Cuma kita boleh screenshot je lah. Okey, itu ingat kawan-kawan. So, data, respon pelajar tu kita tak boleh cetak tak boleh cetak macam Socrative. So, kita boleh screenshot saja, kita boleh tengok di situ untuk kita buat ni lah. Okey, so itu sebab tu rakan-rakan saya kata setiap game, setiap aplikasi tu dia ada kekuatan dan kelemahan dia. Itu biasa kan. Okey, best. Okey, baik. Kalau dah okey rakan-rakan. Okey, rakan-rakan kita masuk game yang kedua. Okey, Puan Anis minta masukkan link yang kedua. Dah masuk lah. Dah masuk Okey. Sebelum tu saya tunjukkan dulu macam mana nak main game kedua sebab agak mencabar ni Okey. Okay, yang ni cikgu kena tekan, kalau guna laptop, cikgu kena gunakan arrow ke depan, kiri, kanan. Kalau guna phone, cikgu kena touch screen phone cikgu. Cikgu kena bawa dengan betul-betul, jangan langgar tebing-tebing kat tepi. Kalau cikgu accident, tenaga cikgu akan berkurang. Dan markah bonus cikgu pun akan dihantar. Apa? Try langgar sekejap. Okey, nampak tak yang berwarna hijau atas ni kita punya power dah berkurang kerana kita terlibat dalam kemalangan. Okey. Dan pastikan cikgu dapatkan kotak yang disediakan. Kalau tak dapat kotak, cikgu tak dapat markah dan cikgu akan keletihan. Cikgu akan lambat sampai ke garisan penamat. Maksudnya kita kena langgar kotak yang disediakan. Maksudnya itu adalah kotak soalan. Kotak soalan. Itu adalah kotak soalan. Okey. Rakan-rakan. Pastikan kena kat kepala cikgu Pastikan kena kat tengah-tengah. Barulah jawab soalan. Okey. Dan jawab soalan. Dah siap. Teruskan. Sampailah 6 soalan. Barulah sampai ke garisan penamat. Okey. Baik. Terima kasih. Okey, rakan-rakan boleh jawab untuk set yang kedua. Okey, untuk set yang kedua kita tengok secara live. Mungkin Cik Kuku boleh tunjukkan secara live. Okey, dah ada orang masuk dah Okey, 96 orang dah masuk dah. Untuk game yang kedua. Okey. Alright. Bagi game ni lebih senang gunakan smartphone lah. Budak-budak pun suka gunakan smartphone. Asyik terlanggar je. Okay, setakat ni 114 orang yang masuk. Okey, kalau guna laptop tekan laptop punya arrow ke depan, kiri dan kanan. Ni anak panah dalam laptop. Cikgu Ko boleh ke minta pengayuh basikal tu kayuh laju sikit. Pagi lagi tak warm up ke. Okey, kita buat dulu, kita main dulu cikgu Ya. Test dulu. Slow and steady. Slow and steady. Ya, ada yang dah siap ramai yang dah siap. Alhamdulillah. Setakat ni 161 yang masuk dalam game ini.
Okey, Cikgu Kuh, maksudnya okey, kalau kita tengok pada setiap soalan tu dia ada had masa kan? Ya, ya. Okey, so rakan-rakan eh, pada setiap soalan okey, dia ada had masa dia. Ada had masa tu kita boleh limitkan ke? Ya, had masa tu tak boleh limitkan. Memang dia telah dah set. Dah penting siap-siap lah. Okey. Dan untuk pengetahuan rakan-rakan juga, soalan dia lebih kepada multiple choice sahaja ya. Dia banyak kepada multiple choice. Kalau terlepas box, maksudnya cikgu akan berkurang markah sebab dia tak boleh U-turn balik cikgu. Kalau cikgu dah terlepas, cikgu tak boleh U-turn balik ambil box tersebut. Okay. Okay, kalau tak bergerak, cikgu guna laptop ke guna smartphone cikgu? Kalau laptop cikgu tekan je arrow ke depan, bergerak ke depan cikgu. Okay, laptop cikgu tekan anak panah ke depan. Basikal tu akan bergerak ke depan cikgu. Okay. Cikgu kontrol je menggunakan anak panah dalam keyboard cikgu. Okay, yang guna laptop setakat ni okey, ada masalah bergerak, tak dapat bergerak. Cikgu Yusof tak boleh bergerak eh? Saya pakai phone. Okay. Yang guna laptop tak dapat bergerak, guna arrow. Okay, saya try eh. Okay, macam saya guna gerak cikgu. Saya guna anak panah ke depan. Anak panah bergerak ke depan, kiri, kanan. Okay. Alright. Kejap lagi Cikgu Ko akan tunjukkan tiga aktiviti yang kita boleh buat melalui Gaming Lab ini. So kita ada mountain, kita ada bicycle, okay. Kita ada apa? Checkpoint tu kan? Kejap lagi. Okay, Cikgu Ko akan tunjukkan lah. So average setakat ni live berapa Cikgu Ko? Oh, ada 226 tengah main ya. So yeah. Nah, tak apa. Kita pun akan jarang-jarang saya yakin nak percaya rakan-rakan guru jarang kot main game menggunakan laptop kita kan. kan dia ya, ada kalau anak-anak muda tapi senang tu pelajar kita majoriti dia ada phone. So dia akan menjawab melalui dalam phone sahaja, tak ada masalah. Ya. Yeah? So dia orang lagi cakap guna phone untuk nak main game kan. Alright? Okey. Dan nanti kejap lagi Cikgu Ko akan tunjukkan bagaimana mudahnya nak buat, bagaimana kita boleh kongsi soalan ya. Kita contoh dia okey sama macam Socrates juga, kita boleh kongsi soalan. Okey, so kita boleh gunakan dalam panitia buat PLC ke kan. So soalan tu kita boleh berkongsi antara satu sama lain dan kita boleh edit dan kita publishkan. Sama je konsep dia. So lagi memudahkan kerja kita lah. So kita ada variasi dalam kita punya penyediaan bahan okey dalam PDPC kita. Alright? Baik. Boleh Cikgu Ko? Okey boleh. Nak teruskan hands on macam mana? Okey kita nak terus hand. Boleh ya rakan-rakan? Minta okay. Rakan-rakan bersedia. Okey. Alright rakan-rakan. Kalau ni kita dah boleh buat, kita nak buat hands on eh. Okey boleh Cikgu Ko teruskan dengan aktiviti hands on kita. Okey. Okey mula-mula macam biasa kita pergi ke Google. Kita type je Gamilab. Okay, terus tekan enter. Okay, dapat ya rakan-rakan. Step pertama,
step pertama, type dulu dekat search di atas tu, Gamilan, okay, tekan enter, okay. Itu step yang pertama dulu. Okay, setakat ni boleh? Alright. Okay, dah masuk bahagian ini, page ini. Cikgu tekan yang nombor satu, yang paling atas cikgu, Gamilab. Okay. Okay, dia akan paparkan macam ni cikgu. Dia akan keluar macam ni. Okay, sekarang sampai sini okey ke? Okey, boleh. Okey, bagi cikgu yang belum ada account, yang belum pernah sign up, cikgu kena sign up terlebih dahulu dengan masukkan nama dengan email cikgu. Okey, bahagian atas ni ada akan ada sign up. Nah, okay. Ada cikgu? Jumpa ya? Boleh. Okey, cikgu pun masuk dia. Untuk cikgu, dia kena register dululah, kan? Betul. Ya, kena register dulu. Tetapi untuk student tak payah. Student dia tak perlu kita hanya bagi link macam kita buat tadi sahaja. So dia sama macam konsep dengan Socrative. Socrative kita kena as a teacher, kita kena apa sign up dululah. Okey. Kalau student tak payah. Dia terus kita bagi link dan terus pelajar terus boleh main game sahaja. So sekarang kita nak buat hands on. Okey, dapat cikgu kan? Okay. Masukkan check nama in. Email kalau dah yang dah ada account terus tekan login sahaja. Okay. Boleh login menggunakan Google, Twitter, Facebook dan sebagainya. Kalau saya lebih suka menggunakan Google. Saya tekan je Google. Saya pilih email saya. Okay. Dan terus masuk kepada Gamilab yang saya punya. Right. Okay. Kawan-kawan lain setakat ni okey ke? Boleh teruskan? Slow sikit. Dia orang minta slow sikit. Tahu kita. Ada masa slow. Tak apa. Kita bagi masa. Kita bagi sebab ni sebab tu saya nak pilih satu je. Saya hanya nak fokus kepada Gamilab saja. Okey, macam mana kita nak buat? Simple je dulu. Nak aktiviti dia sangat mudah. Okey, kita nak buat 3 game ini. Okey. So pastikan cikgu dah masuk Gamilab, cikgu dah sign up dulu ya. Sign up dulu. Okey, dah cikgu sign up, baru cikgu log in balik ya. Okey, log in balik. Okey, ikut yang ni lah. Tapi nak mudah cikgu pakai account Google. Google mana pun tak kisah ya. MOE ke, personal ke, ada 5 ke, boleh tak ada masalah. Okey. Email better yang personal ke Delima? Mana-mana boleh cikgu. Cikgu Syuhaira boleh. Mana-mana tak apa. Nak pakai personal boleh. Okay. Ikut cikgu lah nak pakai mana-mana. Dia tak ada masalah. Okay, boleh jawab. Okay, beres. Okay, Alhamdulillah hari ni ramai ya. 745 orang. Terima kasih rakan-rakan. Okay, at least sebelum kita tamat bengkel kita hari ni, kita tak lama juga dalam sejam lebih sikit saja. Okay, kita dah siap. Okay, sebelum cikgu kita sign apa, keluar, saya sekurang-kurangnya cikgu tahu macam mana nak buat game. Mudah. Okey, teruskan cikgu ko. Boleh? Boleh teruskan? Okey, boleh teruskan. Okey, semua dah keluar paparan yang sama macam screen saya ni. Sama cikgu Yusof? Ya, yeah, sama-sama. Okey, tekan bahagian school. Okey. Tekan je. Okey, kita ada 3 cikgu eh. Kita ada 3 tadi kan. Student apa? Partner dengan tu kita ambil bahagian apa? Patah balik yang awal tadi. Okey, kejap. Bahagian sekolah. Kita ada partner. Kita ambil bahagian sekolah yang tengah-tengah sekali warna hijau. Kita ambil yang bahagian sekolah yang hijau tu saja ya. Ambil bahagian sekolah. Okey. Terima kasih. Okey, kalau dah keluar paparan macam ni, kita nak cipta kita punya game, kita tekan bahagian create. Tekan bahagian create. Dah keluar macam ni. Okay, cikgu-cikgu kalau dah dapat, cikgu dapat paparan ni, create game.
Okay, bila cikgu dah masuk dia punya paparan tu, cikgu klik pada link apa bar di atas tu, cikgu create, klik pada create. Dia ada play, explore, create block, cikgu ambil pada create game. Create game tu cikgu bagilah nama game cikgu ya. Okay. Boleh cikgu ko? Okay, boleh. Contohnya, sejarah tingkatan satu. Kalau yang tag your game, cikgu letak macam cikgu punya kata kunci game. Contohnya sejarah. Mudah untuk cikgu-cikgu lain cari. Padahal dia bertajuk yang sama. Okay. Yang tag ni kalau cikgu nak masukkan pun boleh. Tak nak masukkan pun boleh. Tak wajib. Okay. Alright. Okay. Okay. Boleh teruskan? Boleh, boleh teruskan. Okey, yang di bawah ni dia akan suruh kita pilih jenis-jenis game. Ada tiga jenis. Yang ini jenis hiking, yang mendaki bukit. Yang kedua ialah lebih kurang explorers. Dia akan bergerak dalam satu kawasan ke satu kawasan. Yang ini adalah yang bicycle, yang tadi cikgu-cikgu main. Jadi kita cuba yang pertama cikgu eh. Yang bukit dulu. Cikgu tekan je kat situ. Klik yang pada warna purple tu kan? Ya betul. Klik pada warna purple. Kalau cikgu klik kat logo tu dia tak keluar. Cikgu klik pada yang warna purple tu. Kat bawah tu kan? Okay. Ya, setakat ni ke laju sangat? Okey okey tak apa dapat dapat. Okey. Nombor satu. Cikgu tekan bahagian nombor satu. Okey, ni nak kita punya game punya nama. Masukkan nama kita ya. Okey. Yang ni kalau cikgu nak masukkan pun boleh. Tak nak masukkan pun boleh. Main guess ni macam kita masukkan. Okey, murid sekolah menengah sains Teluk Intan contoh. Okey, kalau cikgu tak nak masukkan pun boleh. Yang penting cikgu kena ada title, ada nama bagi game cikgu je. Tag ni pun sama. Kalau subjek sejarah, cikgu tulis je sejarah. Kalau cikgu tak nak tulis pun tidak ada masalah. Tidak mengganggu cikgu punya game. Okey, boleh? Boleh. So tadi ada kawan kita tanya, tag game tu wajib isi ke? So tadi cikgu Ko dah jawab dah. Okey, dia tak wajib. Tetapi memudahkan kita. Okey. Okey. Okey, dah sampai sini? Okey, okey. Dah okey. Boleh sambung. Okey, kita masuk yang kolom nombor 2. Target audience. Target audience ni nombor 2 juga tidak wajib diisi. Kalau saya, saya tak isi pun. Kalau cikgu nak isi pun, boleh. Okey, target audience middle school. Sekolah menengah, country Malaysia, language Malay. Okey, yang ni tak wajib juga cikgu eh. Alright, seterusnya. Okay, nombor tiga. Yang nombor tiga ni kita nak masukkan kita punya kawan. Kita nak masukkan cikgu-cikgu lain untuk sama-sama kita bina soalan. Sama-sama kita bina game tersebut. Kita masukkan dia punya email. Dia akan boleh akses kita punya game. Dia boleh edit soalan. Dia boleh tengok markah murid-murid dan sebagainya. Okay, ni adalah kerjasama daripada rakan-rakan guru yang lain. So ini kita boleh buat dalam bentuk panitia kan? Panitia sekolah masing-masing ataupun kita ada tim kita masing-masing untuk kita bina soalan. Dan bagaimana kita nak share soalan, mesti menggunakan email. Okay? So Gaming Lab ni dia menggunakan email. Kalau Sokratif tu kita boleh copy paste macam tu saja. Okay? Itu perbezaan dia. Okay? Boleh ya rakan-rakan? Okay. Ini okay, nombor tiga. Okay. Kalau okay. Contoh kita tak nak pun tak apa kan? Kalau contoh kita boleh tak? Kita tak isi. Tak payah. Kalau yang tak berkaitan cikgu tak payah isi pun. Okay. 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 Game board.
nombor empat kita masuk pada nombor empat, game board. Okay. Ini adalah checkpoint-checkpoint yang akan mengajukan soalan kepada murid-murid. Yang macam Cikgu Mai tadi. Okay. Macam mana nak masukkan soalan? Cikgu tekan bahagian question. Tekan question. Okay. Cikgu masukkan soalan. Okay. Tekan pada sini. Ini adalah soalan. Contohnya, satu. Jawapan yang betul akan menjadi kotak berwarna hijau. Jawapan yang salah akan menunjukkan warna merah. Cikgu boleh tukar betul atau salah hanya klik pada butang yang berwarna purple tersebut. Okay, contoh nombor satu, jawapan dia di kotak pertama. Cikgu letak butang tersebut pada bahagian correct. Dan tidak semestinya satu jawapan yang betul. Cikgu boleh ada dua ataupun tiga jawapan yang betul. Okey, Cikgu Kuk, macam mana kita nak tambah jawapan? Okey, tambah jawapan tekan butang campur ni. Okey. Okey, tekan je. Okay. Cikgu nak adakan dua jawapan pun boleh, nak lebih pun boleh. Okay. Kalau cikgu nak padam, cikgu tekan je pangkah bahagian tepi ni. Ya. Yeah. Pangkah. Okey. Okey. Ada rakan kita tanya, okey, boleh buat soalan berdasarkan gambar tak? Boleh, tak ada masalah. Kita boleh boleh eh. Tapi gambar kita tak boleh import masuk cikgu. Okey. So sebab tu saya kata kita buat boleh buat dalam yang paling senang sekali dia dalam bentuk apa? Multiple choice sajalah, kan? Okey. Okey, ada kawan tanya lagi, dapat sijil tak? Ada sijil nanti ya. Oh, dapat sijil maksudnya sijil bengkel ni ke ataupun dia dah habis quiz tu dapat sijil. Okey, owner yang tiada nama saya. Kenapa owner saya mungkin cikgu tak letak di awal tadi kot. Okey. Alright. Teruskan boleh Cikgu Ko, teruskan. Okey. Dah siap masukkan dia paling kurang cikgu kena minimum at least 8 question. Okay, minimum cikgu kena sediakan 8 soalan bagi game ini. Paling minimum 8 soalan. Kalau tak, dia tak akan sampai ke puncak. Okay. Okay, cikgu Ko, cikgu Fatimah tanya, soalan boleh boleh copy dan paste atau kena type? Okay, kalau soalan dari Word, cikgu Ctrl C, lepas tu cikgu Ctrl V dalam kotak ni. Okay, maksudnya boleh copy dan paste. Tak ada masalah. Okay, so menjawab eh. So cikgu, soalan yang kita ada dalam bentuk Word, kita boleh copy dan paste. Okay cikgu, kalau contoh soalan yang ada macam carta-carta tu memang tak boleh lah kan? Tak boleh. Okay, so dia dalam bentuk Word saja ya. Okay, lagi satu, cikgu perhatikan tepi ni ada suggested question. Yang ni dia akan paparkan tajuk-tajuk latihan yang sama dengan tajuk latihan cikgu. Kalau cikgu letak sejarah, dia akan paparkan soalan-soalan yang berkaitan dengan sejarah. Okay, jadi cikgu tekan je sini. Cikgu pilih mana-mana soalan yang cikgu berkenan berkait dengan topik cikgu. Cikgu tekan je add question to your game. Tekan je. Soalan tersebut terus masuk ke dalam cikgu punya latihan. Senang kan? Dia akan paparkan. Tu pentingnya kita punya tag. Kita tag sejarah, dia akan paparkan semua yang kawan-kawan tag sejarah. Okey. Cikgu Ko, ada cikgu apa ni tanya ni? Okey. Soalan okey, Cikgu Noor Ismaiza dia kata soalan pengiraan boleh tak buat game ini? Boleh kan? Kalau contoh soalan boleh, tapi ini, dia terhad kepada rajah dan pengiraan. Okey, maksudnya kita masuk soalan kan, gitulah boleh buat, tak ada masalah. Okey. Setakat ni okey sampai sini. Okey.
Okey, cikgu dah siap masuk semua soalan. Paling kurang 8 soalan. Cikgu tekan save and close. Tekan save and close. Cikgu Ko, ada orang tanya, cikgu Ko, tulisan Jawi boleh tak? Tulisan Jawi, saya rasa boleh. Tulisan Jawi boleh, tapi kena setting language kat laptop. Ya, betul. Sama dengan Socrates, cikgu. Tulisan Jawi boleh, dia sama macam Socrates yang saya tunjukkan minggu lepas. Boleh pakai, tak ada masalah. Cuma laptop kita lah, kena setting pada language. Okey, teruskan cikgu Ko. Okey. Save and close. Dah sampai sini, cikgu pilih yang nombor 5, high score setting. Okey, dia akan tanya cikgu sama ada cikgu nak paparkan nama student-student ataupun tidak. Cikgu tekan yes kalau cikgu nak. Kalau cikgu tak nak, cikgu tutup je. Okey, kalau nak, cikgu kita tekan yes. Okay, dia akan tanya berapa orang yang kita nak show, kita nak tunjuk dalam senarai high score. Cikgu tukar je bilangan. Contoh cikgu nak tunjuk 5 orang je. Cikgu letak nombor 5. Okay. Okay, macam tadi cikgu ni, okay, macam tadi cikgu Ko tunjuk 5-5 kan tadi kan? Yeah. So ranking dia. So ni sebenarnya tentang ranking kan? Ya, yeah, ya, yeah, betul. Okey, cikgu Ku ada satu lagi. Cikgu Rohani tanya banyak kali dah ni. Cikgu Rohani tanya, raja yang simple boleh masuk tak macam jadual? So setakat ni tak boleh lah kan? Sebab dia tak boleh import image. Dia tak boleh import image. Tapi Socrates boleh, cikgu. Okey, cikgu Rohani, kalau Socrates boleh masuk gambar raja, jadual, kita boleh import. Tak ada masalah. Okey, silakan cikgu Ku. Okey, kalau yang bawah ni, berapa orang yang perlu habiskan game terlebih dahulu, barulah high score dipaparkan. Contoh cikgu nak bagi pastikan semua orang jawab terlebih dahulu, cikgu setting bilangan kelas cikgu. Contoh ada 20 orang, barulah high score akan dipaparkan. Faham tak yang ni? Okay. Okay. Dan masa bermain, cikgu nak tengok berapa berapa orang dalam senarai, cikgu boleh setting. Contohnya nak tengok 20 orang je, cikgu setting 20. Kalau cikgu nak tengok semua murid-murid cikgu, tak kira yang depan ataupun belakang, cikgu show all. Tapi maksimum dia 100 je untuk paparan nama. Okay, boleh? Okay. Setakat ni okey ke? Okey, okey. Boleh. Okey. Dah siap yang ni? Kita pergi nombor 6. Publish setting. Yang ni yang paling penting lah. Paling penting. Bila kita ada setting-setting tu, publish ni sangat penting. Okey. Kalau cikgu nak berkongsi soalan cikgu dengan kawan-kawan lain daripada sekolah lain, negeri lain, cikgu biarkan. Kalau cikgu tak nak berkongsi, hak milik cikgu sendiri. Cikgu tekan antik kat situ. Okey, yang ni biarkan antik sebab yang ni murid-murid tak perlu sign up account terus boleh main. Okey, yang ketiga show on the marketplace. Ni cikgu, game cikgu akan dipaparkan dalam senarai gaming lab yang ada di paparan depan sekali. Okay, boleh yang ni? Okay, dah pilih tick, cikgu tekan je publish. Okay, boleh cikgu? Setakat ni okay? Cikgu Yusof okay cikgu Yusof? Okay, okay. Okay, sebelum kita nak publish, nak bagi budak, kita tengok bahagian preview. Sebelum kita nak bagi kepada anak-anak murid, kita tengok bahagian preview, kita tekan situ. Okey, kita boleh try test run. Kita boleh try jawab terlebih dahulu sebelum kita bagi kepada kita punya murid. Okey.
dan close. Kalau tidak ada masalah, cikgu close. Kalau ada masalah, cikgu edit balik bahagian mana yang cikgu nak baiki. Okey, dah siap sampai situ. Dah publish. Pastikan publish eh. Kalau tak, game itu tidak akan dapat diakses oleh murid-murid kita. Dan nombor 7, play code. Okey, play code ni bagi murid-murid yang ada akaun GamiLab. Saya cadangkan kita tak perlu bagi play code. Cikgu tekan je kat sini. Dia akan paparkan URL. Dia akan paparkan link kepada cikgu. Cikgu boleh copy URL, hantar kepada murid melalui email ataupun Google Classroom. Ataupun cikgu paste je dalam Telegram ataupun WhatsApp. Boleh? Okey. Sampai situ, maksud game cikgu sudah bersedia untuk murid-murid bermain. Dah siap? Itu je. Okey. Okey, Cikgu Rohaiza, pelajar kena install tak? Tak perlu install. Tak perlu install apa-apa aplikasi. So, kita hanya bagi link sahaja macam saya bagi tadi, macam last kali yang Cikgu Ko buat tadi. Okey, okay, Cikgu Ko boleh ulang balik pada awal tadi. Tapi secara pantas saja, step yang paling mudah-mudah saja. Untuk Cikgu nak review lagi sekali, untuk kita buat rumusan lagi sekali, bagaimana kita nak buat... Okay, saya terangkan lagi sekali yang mudah saja. Pertama, rakan-rakan, kita mulakan dengan masuk GamiLab. Type saja GamiLab. So, kita kena sign up as a teacher. Okay, as a teacher. Okay, lepas kita sign up, kita log in balik. So, kita masuk dekat dekat sini, cikgu masuk dekat create game. Okay, pada tool bar di atas tu, kita masuk create game. Okay, boleh? Cikgu, kau boleh sambung? Okay, sepantas saya mungkin. Saya rumuskan sepintas lalu ya, cikgu. Okay, mula-mula kita dah sign in, dah log in. Cikgu tekan bahagian create, cikgu. Tekan bahagian create. Cikgu masukkan cikgu punya game tajuk. Tajuk dia contohnya Bahasa Melayu. Okay, dah siap. Cikgu tag cikgu punya game sebagai Bahasa Melayu. Untuk memudahkan pencarian. Okey. Okey, tak ya Bahasa Melayu. Dan cikgu pilih sama ada cikgu nak bermain game jenis hiking. Yang ni adalah jenis hiking. Kalau murid dapat jawab soalan, barulah dia boleh teruskan mendaki hingga ke puncak yang tinggi. Yang kedua, jenis explorers. Murid perlu menjawab soalan, barulah boleh bergerak ke stesen-stesen yang baru. Yang ketiga ialah bike race. Bike race ialah cikgu bagi soalan, murid perlu jawab soalan, barulah boleh dapat markah dan sampai ke garisan penamat. Okey, okay. Kita ambil yang bike race. Contoh kita pilih yang bike race. Okey. Yang ni kita tulis kita punya target audience. Contohnya murid-murid. Okay. Tag kita Bahasa Melayu. Tag ni kita letak kita punya mata pelajaran, cikgu. Okay. Tetapi kedua-dua kolom ini tidak wajib diisi, cikgu. Kalau cikgu nak isi boleh. Cikgu tak nak isi pun tidak ada masalah. Dah siap kolom nombor 1. Cikgu masuk kolom nombor 2. Target audience. Okay, pilih level cikgu. Cikgu sekolah menengah, sekolah rendah, universiti. Jadi pun tak nak isi pun tak apa ya. Okay, target audience. Cikgu tak nak isi pun tak apa. Dalam masalah. Okay. Okay, betul. Okay, okay, yang ni kena isi pun tak ada masalah. Tak isi pun tak ada masalah. Okay, tepat juga ya. Okay, kita masuk dekat collaborator. Okey, collaborator senang ya. Hanya masukkan email kepada kawan-kawan kita yang nak bersama-sama bina soalan. Okey, boleh? Okey. Okey. Okay. So
So yang terakhir kita nak masuk ada dua yang lagi penting tu. Okey, kita game masuk board. Kita nak buat setting game kita. Game board ni di sinilah cikgu-cikgu masukkan soalan. Ni soalan. Di tepi sini jawapan. Jawapan cikgu boleh tambah beberapa jawapan pilihan bagi murid-murid, dan soal jawapan tak semestinya satu sahaja yang betul. Contoh nak ke semua betul pun boleh. Cikgu setting sendiri menggunakan butang berwarna purple. Okay, boleh? Okay. Cikgu Soh boleh? Boleh. Okay. Okay. Kalau ada soalan yang berkaitan dengan topik cikgu kat tepi ni, cikgu pilih je soalan tersebut yang dibina oleh cikgu-cikgu dari lain. Cikgu add question to your game. Jadi cikgu tak perlu type. Nah, cikgu hanya ambil soalan yang dikongsikan. Boleh? Okay. Dan untuk ni ada kawan tanya lagi. So dia tak ada hard soalan, tak ada nak buat pun banyak soalan pun boleh buat semua sekali. Tak ada masalah. Tetapi dia lebih sesuai kepada multiple choice. Itu paling senang. Multiple choice, kita boleh copy dan paste soalan yang kita ada dalam bentuk word. Okay? Dapat ya? Boleh cikgu ya? So saya minta ulang balik kadang-kadang. Kan? Supaya okay, seronya. Okay, dah habis contoh kita buat siap soalan. Okay, Cikgu Ko, kita nak publish pula. Silakan. Okay, kejap saya kena masukkan jawapan. Kalau tak lengkap, dia tak boleh publish. Ya. Yeah. Sekurang-kurangnya 8 ya. Sekurang-kurangnya 8 soalan. Okay. Okay, boleh faham ya? Sekejap. Ya, saya nak tunjuk part yang paling penting. Dia sebenarnya kalau cikgu dapat satu tu, cikgu nak masuk game mana pun, dia sama je. Proses yang sama. Cikgu kuasai okay. Satu, yang lain sama je setting dia. Setting sama je. Okay, dah siap semua soalan, 8 soalan. Cikgu save and close. Pastikan tekan save and close ya. Cikgu jangan tekan pangkah ke atas ni. Kalau tak, soalan cikgu akan hilang. Okay, dah save and close dulu. Barulah cikgu tekan pangkah. Pastikan tekan save dulu. Okey, dah siap game board. Kita pergi high score setting. High score setting, cikgu nak paparkan ataupun tidak, cikgu boleh pilih. Okey, kalau saya paparkan, tekan je yes. Cikgu boleh setting berapa orang untuk dipaparkan. Contoh 5 orang. Dan berapa orang perlu habiskan game sebelum high score dipaparkan. Okay, cikgu ikut bilangan murid. Contohnya 20 orang dalam kelas, bermaksud 20 orang kena siapkan. Barulah high score akan dipaparkan. Faham cikgu? Okey, cikgu Po, ada sahabat kita tanya, cikgu Hazmaniran Harun ditanya, ada limit masa bila ada limit masa bila share dalam Google Classroom tak? Tak ada. Tak ada ya. Okey. Kecuali cikgu tak aktifkan dia. Dia boleh nanti saya tunjuk mana aktif mana tak aktif. Okey. Right. Okey, yang ni kita show senarai nama maksimum dia 100 orang. Paparan nama setiap markah maksimum 100 orang ya akan dipaparkan pada skrin. Okay, dah siap sini. Cikgu pergi publish setting. Kalau cikgu sudi berkongsi soalan dengan orang lain, cikgu biarkan tick. Kalau cikgu tak nak berkongsi, cikgu untick. Okay. Yang ni kalau cikgu nak game cikgu dipaparkan dalam marketplace, cikgu biarkan tick. Kalau cikgu tak nak, cikgu rahsiakan game cikgu, cikgu untick. Boleh? Boleh. Okey. Dah siap? Tekan publish. Okey, pastikan atas ni berwarna hijau. Barulah murid-murid boleh menjawab. Okey. Dan cara nak bagi link, cikgu tekan play code nombor 7.
cikgu tekan kotak play code, dia akan paparkan link to play. Cikgu copy je link, cikgu hantar kepada murid-murid cikgu. Okey, setakat ni okey? Okey. Okey. Dan satu lagi, contoh contoh cikgu bagi kod ini, cikgu hanya nak bagi kelas pada satu IS. Cikgu tak nak campur dengan satu IAT. Cikgu tak nak campur dengan kelas-kelas lain. Cikgu pergi kepada play code. Cikgu buat tekan new play code. Masukkan kelas kedua. 2IS. Oh, 2IK. Okay. Create. Jadi dia akan keluarkan link yang baru. Kod yang baru bagi kelas yang baru. Okay, maksudnya jadi cikgu ada dua result. Ya, kalau contoh cikgu Koh dalam sekolah kita ada lima kelas contoh cikgu, contoh kelas yang kelas lima kelas kan. So kita boleh buat lima copy URL Ya betul. So boleh cikgu kan? So kita jawapan pelajar tu dia tak bercampur antara satu sama lain. So kita boleh analisa pun mengikut kelas masing-masing dan kita boleh tengok kehadiran pun mengikut kelas masing-masing. Okey. Jadi kita akan tengok bahagian result, dia ada pecahkan ikut kelas yang cikgu buat. 2IK, 2IH dan sebagainya. Jadi lebih senang kita nak uruskan. Okey, kalau cikgu dah tamat game, cikgu dah tutup game, cikgu tekan je bahagian ni. Aktif dengan inaktif. Boleh cikgu? Okay, setakat ni okey tak? Laju sangat. Okey, okey. Saya mohon rakan-rakan komen setakat ini. Sampai setakat yang ni, cikgu faham ke, jelas ke tak jelas? Okey, so cikgu tengok macam mana contoh-contoh cikgu tu dah buat ada 30 lebih 30 game, quiz game dia. Okay. Okay, ada so satu cara lagi. Cara yang agak mudah. Cikgu tekan bahagian explore. Cikgu tekan bahagian explore. Cikgu nak cari tentang tajuk apa? Contoh cikgu nak cari tentang bahasa Melayu. Cikgu tekan button search. Dia akan paparkan game-game yang telah dibina oleh cikgu-cikgu lain. Okay. Okay, contoh game Kita Jaga Kita yang dicipta oleh cikgu Dayang Zira. Okay, kita tekan play. Kita tekan play. Okey, kalau cikgu nak salin game ini, cikgu nak ambil game ini sebagai cikgu punya, cikgu tekan use this game. Dan dia terus salin bulat-bulat game ini. Cikgu tekan use this game, copy and open game editor. Cikgu tekan. Okay, dia terus buka untuk cikgu edit sebagai cikgu punya. Okay, cikgu boleh save dalam cikgu punya library. Ya. Okay, cikgu Koh, ada cikgu Tan Kim Si tanya, apakah fungsi aktif and inaktif? Okay, aktif maksudnya link itu boleh diguna oleh murid. Boleh diakses. Kalau inaktif, maksudnya game itu belum dibuka. Okey, terima kasih. Boleh cikgu menjawab soalan. Ada lagi soalan nak tanya cikgu? Boleh duplicate and edit game di orang lain and adjust boleh play saja. Ya betul cikgu. Ya, boleh boleh copy lagi kalau kita sudi. Sebab tu yang paling dekat setting kita tadi kan. Kita nak setting dia tu kita nak share dengan orang ke orang lain ke tak ada. Yang tu yang tiga klik tadi tu. Okey. Cikgu tengok je kat explore ni. Cikgu cari ya tajuk yang cikgu nak cari. Okey. Cikgu type je, dia akan paparkan
game-game yang dikongsi oleh cikgu-cikgu lain. Okay. Satu tak lagi cikgu pun sekejap lagi tunjukkan dekat rakan-rakan. Dia tanya macam mana nak delete game. Okay. Yang tu kelemahan game Millet. Ha. Dia tidak boleh delete game yang telah dicipta. Dia hanya boleh unpublish. Ha. Maksudnya unpublish tu dia apa? Kita apa tak dipaparkan kan? Ha, game tu tidak dipaparkan, hanya disimpan untuk simpanan saja. Ha, okey. Okay. Menjawab cikgu soalan cikgu apa tanya saya tadi? Saya ada email kepada pengurusan Game Millet. Dia cakap dalam masa terdekat mereka akan update sistem untuk padam. Sebab setakat ni tidak ada lagi. Okey, cikgu Kuo, ada cikgu Aisyah minta boleh ulang semula tak nak copy game? Lagi sekali. Okey. Okey, yang inilah part ni. Explore. Ya, tekan explore. Okey, cikgu tak type saja apa tajuk yang latihannya cikgu cari. Contohnya kata kerja. Okay. Dan cikgu tekan search. Okey, dan dia ambil masa sedikit dia untuk mencari. Okey, tu pentingnya kita tag kita punya game. Kalau cikgu lain tag dia game tersebut sebagai kata kerja, dia akan paparkan game tersebut. Kerana cikgu Ko cari yang bahasa Melayu tadi supaya kawan kita nampak tadi. Mungkin okay. Yang mudah sikitlah. Bahasa Melayu tekan. Sekejap saya refresh balik. Okay. Contoh saya cari bahasa Melayu, saya tekan search. Bahagian ni dia ambil masa sikit sebab dia kena cari. Okay, cikgu, kalau dia dah jumpa, dia akan paparkan kat sini cikgu. Saya refresh balik, lambat sangat. Saya cuba cari sejarah. Lambatnya, kejap saya tengok komen kawan-kawan. Ya betul lambat juga. Okey. Ah tak apa cikgu, sabar. Cikgu Yusof, cikgu Yusof try cari tengok boleh? Ada yang jap. Kalau saya sebab mungkin internet saya tak berapa kuat dia jadi lambat. Sebab cikgu Zamzarina pun kata ya betul agak lambat sikit. Apa yang paling penting tadi kita dah tunjuk kan? Tadi laju pula. tadi okey kan? Tadi okey. Okay. Alright, cikgu-cikgu ada soalan nak tanya? Markah boleh auto masuk ke tak? Okay, cikgu Fikri tanya. Markah boleh auto masuk dalam GC tak? Markah dia auto setting. Satu soalan 100 markah cikgu. Okay. So yang menjawab cikgu Fikri tanya boleh masuk auto dalam Google Classroom tak? Tak adalah. Tak ada. Dia boleh kena tengok kat bahagian result. Okay. Baik. Okey, boleh setting tak berapa kali murid boleh cuba dalam satu soalan. Okey, cikgu Maiza kata boleh setting tak berapa kali murid boleh cuba jawab dalam satu soalan. Satu soalan tu berapa kali dia boleh jawab? Boleh setting tak?
Untuk game pertama dan kedua, murid perlu jawab sampai betul baru dia boleh ke stesen yang seterusnya. Ya. Yeah. Okay, tapi dia setiap soalan dia ada masa dia, timing dia. Okay. Kalau game nombor tiga yang bicycle tu, kalau murid tak dapat jawab, dia tidak akan dapat markah dan dia akan kehabisan tenaga untuk mengayuh bicycle. Okay. Boleh? Boleh. Analisa respon murid ambil dari mana? Okay, tu, boleh tunjukkan Cikgu Ko yang tadi? Okay, yang ni saya tak jumpa tu sebab slow. Okay. Okay, tak apa. Kita tengok analisa yang contoh yang Cikgu Ko punya game kan yang dah buat. Rakan-rakan kita nak tengok macam mana nak buat analisa. Okay, semua game dah siap, dia akan masukkan dalam My Game. My game. Okay, contoh yang murid-murid saya jawab sekejap. Okay, kita lima. Cikgu tekan bahagian edit. Okay, cikgu tengok bahagian result. Nampak cikgu bahagian bawah ni ada kolom result, cikgu tekan je kat situ. Okey. Dia akan paparkan kat sini berapa orang yang sudah jawab, siapa top 5, siapa bottom 5. Okey, contoh Alia dapat markah penuh 700 markah. Okey, dan yang menjawab ialah 78 orang. Kita nak tengok Alia. Okay, kita nak tengok soalan dan jawapan Alia. Kita tekan je pada nama Alia. Okay, kita akan paparkan. Dia akan paparkan markah bagi setiap soalan. Boleh cikgu? Okay, ni kita nak tengok seorang per seorang. Jelas cikgu? Cikgu Yusof okey eh? Okey, saya okey. Okey. Cikgu-cikgu lain macam mana respon? Nak okay. Tengok markah? Rakan-rakan guru lain boleh respon pada ruangan chat kalau nak tanya soalan lagi. Kalau okey, terima kasih Cikgu Abida jelas. Okey. So, okey. Cuma yang okay. Satu ni yang nak cari jawapan ni. Tak keluar cikgu. Tadi keluar. Dia agak slow kot di sistem dia, okay. So dapat juga, so kita cikgu boleh test buat dulu satu-satu dan cikgu boleh share dengan rakan-rakan lain, buat nampak dulu, limit pelajar boleh masuk, okay, okay cikgu, okay PPD Kuala Selangor tanya, limit pelajar boleh masuk, okay boleh cikgu okay. Respon? Setakat ni, sampai hari ni tidak ada limit untuk pelajar masuk. Okay, saya okay. Pernah buat satu sekolah, satu batch, boleh? Okay, jadi right. Lagi soalan lain? Lepas save question kita nak ke mana? Lepas save question kita nak publish. Lepas publish okay, kita save kita punya game tu dekat game board. Kita nak pergi ke publish lah, publish dan kita nak hantar play code dekat pelajar kita. Tapi kita tak guna, better kalau play code tu kalau pelajar ada install Gamelab kan. So ya, kalau boleh kita tak payah minta pelajar kita install, just kita copy link sahaja. Okay? Harap lepas ni murid selama ini jadi CCTV je jangan secara etik. Thank you Cikgu Pun. Cik. Okay, baik. Rakan-rakan ada soalan, berapa limit game yang boleh create bagi satu account? Okay. Okay. Jadi Cikgu Pun? Juga tidak ada limit. Okay, buatlah banyak mana pun. Setakat ni Cikgu Pun dah ada 30 lebih. 30 lebih game. Masuk, okay. Cikgu nak buat banyak mana pun, cikgu nak buat apa, nak copy code tu berapa banyak pun, untuk banyak kelas pun cikgu boleh buat, tak ada masalah. Okay, yang ni ialah yang bentuk explore, yang kedua yang kita tak buat, yang ni contoh dia akan bergerak dari satu stesen ke satu stesen. Dan cikgu boleh pilih tema di dalam hutan, di dalam bangunan dan sebagainya. Yang ni kedua.
Setting sama, cuma tema yang berlainan. Okay, boleh? Okay, ada soalan cikgu? So, kita bagi sikit masa. Alright, soalan limit maksimum. Soalan limit maksimum 100. Tak ada limit. Tak ada limit. Cuma yang 100 tu senarai nama, dalam senarai nama. Dalam senarai nama. Okay, pilihan jawapan, jawapan pun kita nak letak banyak mana pun boleh letak dalam masalah. Ya, betul. Contoh cikgu, kalau contoh cikgu nak buat yang subjektif. Soalan subjektif tetapi kita dah susun jawapan, pilihan jawapan kan. So, itu pun boleh dalam masalah. Tetapi, Gamilab ni lebih kepada multiple choice. Multiple choice itu lebih, dia lebih sesuai ni dan dia tak berapa sesuai yang ada gambar, carta. Okay, dia memang dia tak support lah. Okay. Tetapi kita, objektif kita ialah nak menunjukkan kita boleh mempelbagaikan kaedah PDPR kita lah. Dah boring dengan quizzes, dah boring dengan Socrative, dah boring dengan apa Google Form kan. So kita masuk pula dekat Gamilab. Okay. Fokus pada kertas satu boleh. Dan banyak nak guna subjek mana pun boleh buat, tak ada masalah cikgu. Cikgu nak buat pendidikan Islam ke kan, boleh, tak ada masalah. Okay, tetapi bagi saya cikgu, di sinilah kita pentingnya kita dalam kerja berpasukan. Kerja berpasukan kita as a panitia ataupun dalam peringkat daerah untuk kita menjadikan bahan. Kita pun tak penat kerja cikgu, kita bekerja dalam satu pasukan. Okay, nah, supaya soalan kita tu boleh dikongsi dalam kita punya tim. Kan, so insyaAllah dia dia peringkat awal aje kita memperbagaikan, kita kumpul dulu buat bank soalan dulu. Kalau dalam bank kita banyak tadi yang kita boleh share tadi, itu lagi untung nanti kok. Kita boleh copy je masuk kan. Okay. Baik. Okay, Cikgu Yusof, sekejap eh. Okay, dah keluar tadi ya, kita cari explore yang nak nak sarin orang punya. Okay. Okay, ni dah keluar, saya search sejarah, setik bahasa, ialah bahasa Melayu. Contoh yang disediakan oleh Cikgu Chu Lin Ling. Kita tekan bahagian play. Okay, dia akan keluar macam ni. Okay, kalau cikgu nak copy dia punya game eh. Sebab dia berkongsi, cikgu ni dia sudi berkongsi. Jadi cikgu tekan use this game. Saya ulang, cikgu tekan bahagian bawah, use this game. Cikgu tekan copy and open game editor. Dia terus salin game ini masuk ke dalam cikgu punya account. Jadi cikgu terus edit sebagai cikgu punya game dan paparkan kepada murid. Okey. Ni adalah game yang dikongsi oleh guru-guru lain. Cikgu boleh copy dan edit dan simpan sebagai cikgu punya permainan. Okay. Boleh so, bagi ada ada yang akan masuk dalam kita punya bilik kita lah kan. Okay. Saya tekan play, tak keluar yang use the game sebab cikgu tersebut tidak benarkan salin dia punya latihan. Okay. Tak semua boleh salin, bukan semua yang cikgu boleh copy direct. Ada yang benarkan ataupun tidak. Okay. Itu yang penting dekat setting tadi tu, setting awal tu. So kalau kita dah ada team kita, team kita, kita klik yang lah semua sekali kan. Klik tiga-tiga apa, apa dipanggil, collaborative kan. Collaborator. Klik kat situ. Okay, ada ada tiga link kat situ. Kriteria pemenang, okay. Okay, baik. Kriteria pemenang, pantas dan okay. Jawapan paling betul dan paling pantas lah. Okay, terima kasih daripada PPD Kuala Selangor. Okay. So, saya tekan. Okay, ada lagi? So, ada Cikgu Ko nak tambah lagi yang lain-lain, rakan-rakan? Sebelum kita, saya nak serahkan ni balik kepada Puan Anis. Okay, jangan lupa rakan-rakan kehadiran ya. Kehadiran, jangan lupa. Dan untuk makluman ya, rakan-rakan, insyaAllah kalau tak ada apa, minggu hadapan. Minggu hadapan pada hari Khamis, kita ada satu lagi slot lagi. Okay, hari Khamis pukul 2.30 petang sebab pagi cikgu nak buat PDPR. So mungkin dalam 2.30 petang kita akan bersama rakan kita iaitu Cikgu Shima. Okay, mungkin ada yang biasa, ada yang belum dengan Hyperdoc.
Okay, dia nak buat tentang bagaimana kita nak simpan data, bagaimana saya, dia nak, kita nak buat satu soalan, okay, bahan-bahan kita dalam satu sekeping kertas sahaja. Bagaimana Hyperdoc membantu kita dalam pengurusan maklumat dan data kita. Okay, nanti itu akan dibuat pada minggu hadapan, pada hari Khamis. So nanti saya akan bagi link dia lah, okay. So jangan lupa rakan-rakan untuk okay, subscribe, okay, like dan share channel ini supaya ianya bermanfaat kepada guru-guru dan boleh kongsikan lah kepada okay, semua rakan-rakan supaya kita adalah ilmu baru, okay. Kita dah buat tentang Sokratik, okay. Dan kalau dengan bersama saya, insyaAllah pada minggu depan, hari Selasa, saya bersama Ididik. Okay, bersama kita nak buat tentang kad potensi. Kad potensi dan saya nak menyanyi-nyanyi lagu tentang lagu Sejarahku Gemilang. Okay, tentang lagu isi sejarah. Okay? Baik. Okay. So, ada apa-apa Cik Koko? Okay, setakat ni tak ada apa. Ada soalan daripada PPD Kuala Selangor. Boleh. Boleh. Saya jadi assistant Cik Koko, boleh, tak ada masalah. Boleh, tak ada masalah. Okey, boleh. Ada sebarang soalan tak ada? Okey. Okey, saya tengok pada ruangan chat, tak ada dah. Okey, so kalau tak ada apa, cikgu jangan malu, jangan segan untuk bertanya dengan saya boleh, Cikgu Ko boleh. InsyaAllah kami sedia membantu. Okey, Cikgu Ko orang muda. Masih bujang lagi, kalau nak cari pasangan dekat dia, bolehlah tolong-tolong cari ya. Okey, kesian kat dia duduk dekat seorang-seorang. Dia penjaga setia semesti tu ya. Ditemani oleh jaga je. Mana saya rasa kita banyak berada di rumah. Dia PDPR dari sekolah, PDPS. Okay, baik. Okay, itu sahaja. Okay, Puan Anis, daripada kami berdua. So, kepada rakan-rakan guru, jangan lupa klik kehadiran. Okey, dengan tentang penilaian program kita, semoga ianya manfaat dan Puan Anis, hari ini kita, saya tengok tadi sampai 900 lebih ya, ada, alhamdulillah. Okey, dan kita harap perkongsian saya lepas ni sebenarnya Cikgu Ko ada lagi nak buat, tapi saya minta satu je, saya minta Cikgu Ko buat gaming lab saja. Kita ada satu lagi sebenarnya, Flippity kan. Okey, tak apa, itu kita simpan dulu hari itu. Hari itu kita simpan dulu ya. Saya, kita tak nak bagi semua, bagi ilustrasi sikit dulu kan, insyaAllah. Okay, so kalau tak ada apa daripada saya, okay, Cikgu Ko ada apa-apa nak bagi tahu? Setakat tak ada apa, terima kasih Cikgu Yusof atas, dan PPD Hulu Selangor lah atas jemputan, kepercayaan dan minta maaf kalau ada kekurangan sepanjang tadilah. Okay, terima kasih Cikgu Ko dan dari saya doakan rakan-rakan semua dalam keadaan sihat sejahtera, diberikan kemudahan, diberikan kesihatan. So kita diberikan kekuatan untuk kita meneruskan PDPR 3.0 yang akan bermula pada minggu hadapan. InsyaAllah kami rakan-rakan tim sejarah ini akan sentiasa membantu mencari idea, dan kalau ada rakan-rakan di sana, ada 800 lebih, okay, tim sejarah, cikgu ada amalan baik, cikgu ada idea nak dikongsikan, cikgu boleh telegram saya. Cikgu boleh telegram saya ataupun rakan-rakan Cikgu Ko ke, boleh telegram. Dan kita sama-sama berkongsi ilmu supaya dia menjadi lebih bermanfaat. Okay, insyaAllah ya. Baik, saya serahkan kembali dekat Puan Anis. Silakan Puan Anis. Okay, terima kasih Cik Yusof, Cikgu Ko atas pengusian cukup menarik dan bermakna tadilah ya. InsyaAllah dengan inisiatif dan alternatif PDP ini diharapkan kita akan dapat lebih menarik minat murid kita lah untuk menyertai PDPR ya, yang akan membuat di sebelah apa utara hari apa Kedah, Kelantan, Terengganu dan Johor akan bermula esok dan selebihnya pada hari Senin lah. Untuk makluman semua, sebaik saja guru-guru mengisi kehadiran pada hari ini, semua akan terus dapat sijil. Sijil telah pun ada setelah masukkan dalam email cikgu. Sebab itulah paling pentingnya email itu aktif. Ada yang tersalah tadi ya. Banyak yang tersalah jugalah. Nanti saya tengok balik. Mohon ya bagi masa pada saya untuk key in dalam SPR KPM. Untuk pengetahuan semua, telah ada 2,000
244 setakat ini. Jadi mohon bagi masalah sebab kita akan masukkan dalam PLC. Jadi insyaAllah lah hari sepenuhnya untuk kedua-dua program iaitu Sokratif dan Gabby Lab ini akan selesai pada saya akan key in hari Khamis minggu ini. Following week ni ya. Dan insyaAllah juga di selepas ini ada banyak lagi perkongsian dari USCP, PPD Hulu Perak. Oleh itu jangan lupa like, subscribe, share channel ini dan tekan bell button untuk mendapatkan notifikasi mengenai program-program terbaru dari PPD dari USCP, PPD Hulu Perak. Okey. Selagi saya ucapkan terima kasih kepada semua dan syabas kepada semua peserta kerana berani untuk mencuba ataupun mahu untuk mencuba sesuatu yang baru demi kemenjadian anak-anak murid kita. Saya rasa itu sahaja daripada saya. Terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Cik Kuku dan Cikgu Yusof atas perkongsian yang sangat bermakna dan terima kasih kepada juga dekat USTP PPD Hulu Perak. Okey, kali pertama dulu kita tak ada CJ Kali pertama dulu jangan tanya tak ada CJ. Kali kedua dah ada inisiatif, dah ada penambahan, dah kita bagi ECJ lah insyaAllah. Alhamdulillah, tahniah atas kerja buat daripada USTP. Tahniah. Ya. Okey, tak apa cikgu. Kehadiran tu saya letakkan di bawah bahagian bawah dia ada description situ. Saya akan bagi masa dalam masa 15 minit saja lepas saya akan stop lah. Saya akan tutup kehadiran. Jadi cepat-cepat isi kehadiran untuk dapatkan PLC. Ada yang tak cakap pasal webinar, nanti saya akan pertimbangkan lah dari masa ke semasa mengenai webinar untuk SPRKPM. Sebenarnya webinar kita boleh dapatkan secara bersendiri kan? Mata kredit untuk PLC. Jadi sama-sama sebab ini pun kita kira sebagai teacher sharing session kan? Jadi dapat dua. Okay? Ada juga murid yang ikut ya. Ada murid daripada SMK mana ya? Dia ikut. Tapi dia takkan dapat SPR lah sebab tak ada pun dalam SPR namanya. Cuma dia akan dapat ECJ sahaja. Okay? Ada apa-apa lagi tak Cikgu Kuku dan Cikgu Yusof sebelum kita tamatkan program kita hari ini? Tak ada apa. Okay. Okey, terima kasih semua. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Jumpa lagi.